Nanti kau layan aku bibir dulu eh. Dah eh? Dah. Okey, assalamualaikum dan selamat pagi kepada murid-murid. Okey. Okey, memandangkan kita masih dalam apa? Memandangkan kita masih dalam tempoh PKPB. Okey. Jadi kita pun terpaksa untuk belajar dalam apa kita panggil online distance learning. Betul tak? Okey. Jadi platform-platform yang harus saya pakai yang apa yang guru-guru pakai ni pun seperti Zoom, Google Meet. Okey. Jadi kita kena sama-sama adaptasikan, sama-sama belajar. Okey, saya harap awak semua tak ada masalah dalam talian Zoom ni. Okey, setakat ni okey. Kalau kita gunakan Zoom sebagai kita punya panduan, kita punya apa? Platform belajar secara online. Okey. Setakat ni okey cikgu, okey. Tak ada masalah. Sebab saya pun sebab saya pun masih dalam apa? Masih dalam masih juga belajar ni dalam apa? Nak gunakan Zoom ni. Jadi saya harap awak pun kalau ada apa-apa perkongsian yang boleh yang saya tak tahu nanti boleh share kat saya. Okey, jadi apa kedatangan untuk hari ni berapa orang eh? Berapa ramai yang tak datang eh? Boleh saya tahu? Agak-agak berapa eh? Siapa yang tak datang? Rais ada Rais? Ada cikgu. Ada. Kawan awak ada? Kawan awak yang lain ada? Rasanya semua ada kat sini. Yang dekat dengan rumah awak siapa eh? Iqbal eh? Iqbal. Iqbal. Okey, cantik. Okey, okey. Saya ada cikgu. Siapa tu? Iqbal. Okey, cikgu. Cantik. Okey, jadi hari ini tajuk ataupun tema yang kita akan belajar adalah mengenai apresiasi muzik. Okey, jadi apa yang diutamakan dalam apresiasi muzik ini adalah dekat tajuk ni kita akan fokus kepada aktiviti-aktiviti yang lebih terarah kepada mendengar, okey, mendengar secara aktif dalam muzik-muzik yang saya akan ajar. Jadi konteks yang kita akan masukkan adalah dalam budaya-budaya kita lah. Misal kata kita adalah negara Malaysia kaya dengan pelbagai budaya, betul? Okey, dengan baju ni, dengan muzik ni, dengan makanannya, dengan adat budaya. Okey, jadi dekat sini apa yang akan saya sampaikan ni adalah untuk anak-anak murid saya dapat menghargai, menilai, okey, memberi ulasan tentang apa nanti yang akan saya sampaikan. Okey, jadi saya harap awak semua boleh fokus dengar, okey, tonton apa yang saya nak sampaikan untuk selepas ini. Jadi apa-apa kalau tak jelas ke, kalau nanti saya sebab saya ni akan tunjuk slide, video dan sebagainya. Jadi tolong bagi respon kalau ada yang tak dengar suara saya ke video, okey? Okey cikgu, okey. Boleh. Sekat ni okey semua dengar suara saya eh? Dengar. Dengar. Cikgu. Dengar eh. Pantai ke? Pantai saya ni okey eh? Pantai saya buat. Cantik. Okay. Cantik. Menarik. Cikgu. Hati-hati cikgu, takut ombak dia kuat sangat. Okey. Boleh. Okey, jadi saya akan terus langsung kepada video yang akan saya tunjuk. Okey. Jadi kalau tak dengar ni bagi tahu eh. Mungkin saya akan betulkan ada kalau ada masalah teknikal. Okey, kita boleh terus kepada video. Seterusnya Encik Rafiq boleh. Ya. Yeah. Boleh nampak tak? Boleh. Okay. Boleh. Awak semua boleh dengar? Dengar.
Boleh. Okey. Boleh cikgu. Terima nikahnya Salamiah binti Gamak dengan mas kawin RM75.60. Sah? Sah! Kesiku malu naik ke perangai. Okay, ada lagi satu video lagi dua lagi. Ini semua ada lagi kat sini? Ada cikgu? Ada. Ada cikgu. Ada cikgu. Ada. Ada. Kalau ada masalah internet ke apa ke, nanti saya sharekan link video ni dekat group kelas. Okay.
Terima kasih, cikgu. Okay. Satu lagi. Thank you.
Semua dengar tadi video-video tadi? Dengar you. Dengar. Okay. Okay, seterusnya Cikgu Iqbal, boleh terangkan apa benda tu tadi? Okay. Masih bersemangat untuk belajar atau tak ya? Masih cikgu, masih. Masih. Masih cakap ye. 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 Semua cakap ye. 1, 2, 3, ye. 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 Mantap. Okay, korang dah tengok tadi video yang telah ditunjukkan. Berdasarkan video tu, saya nak semua pelajar membuat analisis video assembler tu tentang anda perlu mengenal pasti alat-alat yang yang digunakan dalam assembler gamelan dan cat rempung. Boleh tu? Boleh tu. Saya bagi masa dalam 1 minit saja untuk korang semua mengenal pasti alat-alat yang digunakan. Saya akan panggil seorang-seorang ya. Gamelan dengan cat rempung aku eh. Ya. Boleh ya? Masa bermula daripada sekarang. Cikgu, boleh ulang balik soalan tak? Soalannya ialah korang perlu menganalisis video yang telah ditunjukkan. Lepas tu perlu mengenal pasti alat-alat muzik yang telah digunakan dalam example cat rempung dan gamelan. Bagi satu pun tak apa. Setiap sambal tu ke? Iya. Contohnya bagi gamelan, 1 instrumen. Cat rempung, 1 instrumen. Boleh eh? Okay, boleh. Dah boleh mula sekarang eh? Okay, saya mulakan dulu dengan pelajar ketua kelas ya. Rais. Bagikan saya 1 muzik alat muzik daripada cat rempung dan 1 alat muzik daripada gamelan. Silakan. Untuk cat lempung ada 1 instrumen tu namanya geretih cikgu. Tu untuk gamelan namanya bonang. Dua-dua memainkan melodi. Okay, terima kasih Rais. Seterusnya saya panggil Ungku Najwa. Ungku Najwa. Cikgu, dia internet Ungku dia macam tak okey sangat ah. Okey, macam tu awak laptop dia lambat. Oi, Allah. Okey. Okey, apa ni soalan ni cikgu? 1 instrumen dari gamelan, 1 instrumen daripada cat lempung. Saya nak jawab cikgu. Okey, silakan. Kalau gamelan ada gendang, kalau cat lempung cat lempung saya tak pasti. Ada cat lempung takut. Tak apa tak apa. Okay, ni last saya tanya. Soalan ni untuk Azman. Boleh go. Apa juga soalan apa tu? Soalan yang sama. Oh, soalan yang sama. kalau gamelan cikgu, gamelan dia ada apa tu nama dia, gong cikgu, gong
Ada betul. Saya nampak ada gong tu, satu besar, satu kecil je. Gong kenapa, tu tak tahu lah, tapi saya nampak ada dua je gong. Okey, satu lagi untuk Cak Lempong. Cak Lempong ni ada ada kenung ah ego. Kenung? Ha, ada ego. Sebab tengok saya tengok macam sama lah ego je punya tu. Dia punya bentuk. Bukanlah Azman. Sama. Kenung okay, tu lah, dalam lah. Gamelan. Salah, saya salah. Okay. Oh, sorry, sorry. Sorry ego. Tak apa, tak apa, tak apa. Kita manusia ni, kita akan belajar pada kesilapan ya. Ha, tu jangan risau. Cikgu terangkan, cikgu terangkan cikgu eh. Okay. Sekarang ni saya nak terangkan pasal sejarah dan asal-usul gamelan. Mari kita mengenal gamelan eh. Gamelan dulu boleh? Eh, boleh cikgu, boleh. Boleh cikgu, boleh, boleh. Kalau boleh, angguk kepala ramai-ramai. Satu, dua, tiga, angguk. Agus, anak murid. Okay, saya akan share screen. Nampak tak? Nampak cikgu, nampak. Okay, pengenalan pengenalan gamelan. Gamelan ini berasal daripada Indonesia. Dia ada dua cerita lah. Saya cerita yang ni dulu eh. Berasal daripada Indonesia. Kebanyakannya terdapat di Pulau Jawa, Madura, Bali dan Lombok, Indonesia. Boleh dapat eh. Tapi ada juga cerita pada Indonesia agak. Gamelan ni dia tiba di tanah Melayu dari Istana Kesultanan Riau Lingga sejak kurun ke-17. Dapat tak? Mungkin cikgu, sejarah ni agak bosan lah. Cikgu, Indonesia tu dekat Sarawak cikgu eh? Ui. Dekat. Dekat. Tapi bukan dalam Sarawak. Bukan dalam Sarawak. Bukan-bukan. Tapi dia sebelah ya. Dekat-dekat ya. Okey cikgu. Okey. Bagus-bagus. Okey, seterusnya. Dibawa dari Pulau Penyengat, Riau pada tahun 1811. Bagi menyerikan perkahwinan Wan Esah. Itu yang cerita yang nombor dua punya. Sejarah ni agak memeningkan eh, sebab kita tak tahu mana satu yang benar, mana satu yang salah. Okay. Okay, perkataan gamelan itu sendiri berasal daripada perkataan Jawa iaitu gamel. Sebut seorang. Gamel. Gamel. Gamel, gamel. Gamel ke gamel cikgu? Kamel. Kamil, Kamil ke Gamil tu? Gamil. Eja dia sama macam unta lah cikgu. Kamel, Gamil. Bukan, bukan, bukan. Itu C, itu C. Oh, C ya. Yeah. Okay, C. Okay. Sorry cikgu, maaf. Ya, perkataan itu bermaksud memukul ataupun tukul. Boleh ya? Boleh cikgu. Okay, seterusnya. Seterusnya eh. Okay. Kita teruskan dengan sejarah gamelan di Malaysia. Gamelan diperkenalkan di Pahang ketika pemerintahan Sultan Ahmad Muazzam Shah. Lepas tu Tengku Ampuan Mariam telah berkahwin dengan Sultan Sulaiman Badrul Alam Shah pada tahun 1913 dan telah membawa gamelan ke Terengganu. Asalnya dari Pahang kemudian ke Terengganu. Lepas tu, Tengku Ampuan Mariam amat meminati gamelan dan dengan itu pada 1915, satu set gamelan di bawah jagaannya di Pahang telah dibawa ke Istana Maziah Terengganu. Nampak? Tengku Ampuan Mariam ni sebenarnya daripada Pahang. Dia berkahwin dengan Sultan Sulaiman Badrul Alam Shah, dia ke Terengganu. Sebab dia suka sangat dengan set gamelan tu, dia bawa gamelan tu ke Terengganu. Faham tak? Oh, faham juga. Faham juga. Dia hadiah, dia hadiah. Kira hadiah juga eh? Lebih kurang. Lebih kurang lah. Okay, sekarang ni gamelan tu ada lagi. Satu set gamelan tu yang Tengku Ampuan Mariam bawa tu ada lagi. Ada dekat Muzium Pahang.
Museum Pahang kat Pekan, di Pekan. Nama tempat tu Pekan lah cikgu. Nama tempat tu Pekan. Okay, kalau okay. Kalau Kuantan juga Kuantan. Kuantan bukan Kuantan ya, Kuantan. Kuantan bukan cikgu eh? Kuantan Pahang lah tapi dia bukan bukan Kuantan lah. Okay. Okay. Okay go. Okay start seterusnya eh. Ini adalah antara antara jenis gamelan yang yang dekat dengan kita lah senang. Kalau ambil dia jauh nanti kan pening. Betul tak? Ini jenis gamelan, ada gamelan Johor, gamelan Terengganu, gamelan Melayu, gamelan Bali, gamelan Sunda. Dia ada lagi gamelan Banyu Wangi, gamelan Amerika. Ha. Banyak lagi. Tapi ini yang dekat dengan kita. So kita tak payah masuk pun pasal gamelan yang lain-lain ni. Kita tak nak peningkan kepala anda semua. Kita ni nak tahu basic je sekarang ni. Boleh? Boleh cikgu, boleh. Boleh, boleh. Masih catch up ke dengan saya? Masih masih boleh bersama ke? Masih bersama cikgu. Catch up. Catch up. Okay, seterusnya. Fungsi gamelan. Pada zaman dahulu. Apa tu? Ada soalan ke? Ada cikgu. Tak ada eh? Okay. Pada zaman dahulu, gamelan ni dia dipersembahkan hiburan untuk raja. Itu fungsi dia dulu. Ha. Kesenian lepas tu gamelan ni juga adalah kesenian gamelan pada satu masa dulu, dahulunya dipatronkan raja saja. Berpatronkan raja saja. Maksudnya dimainkan dalam istana saja. Hanya orang dalam istana tu saja yang boleh tengok persembahan gamelan itu. Ha, dan tu rakyat tak boleh tengok lagi. Dapat? Cikgu, kenapa? Itu saya tak pasti sebab saya tak jumpa sebab daripada sejarah saya baca tak jumpa sebab lagi. Mungkin masa depan akan ada sebabnya. Ha, saya akan bagi tahu kat semua ya. Okey. Okay. Cikgu, patron tu dia khas eh? Ha, ya. Yeah. Maksud patron tu ialah penaung. Dapat? Dapat cikgu, dapat. Boleh cikgu, okay. Teruskan. Okay, teruskan. Sekarang zaman, pada zaman sekarang, dia boleh dimainkan di kalayak ramai. Kita pun boleh main sekarang. Sebab kita telah mendapat kebenaran daripada Tengku Mariam sendiri pada tahun 1970. Tapi gamelan ni masih dimainkan dalam istana dan juga di, menjadi muzik iringan untuk ketibaan tetamu kehormat. Boleh? Masih bersama atau tidak? Boleh cikgu. Okey, seterusnya. Kita kenal alat muzik gamelan Melayu. Ini antara alat-alatnya yang korang sebut tadi. Ini yang first adalah bonang. Yang kedua adalah saron demong. Ketiga saron baron. Saron pekin. Lepas tu kita ada gambang, kenong, gong dan gendang. Okay, kita putar balik eh. Kita kenal alat-alat dia. Sebentar ya. Okey, bonang. Bonang ni dia disusun dia dibuat daripada campuran tembaga. Dia merupakan apa tu? Instrumen utama untuk menjadikan melodi gamelan Melayu ni. Okey, tu bonang. Untuk saron apa tu berfungsi sebagai melodi diketuk dengan satu pengetuk yang dibuat daripada kayu. Semua saron lah.
Sarung Demong, Sarung Baron, Sarung Peking. Seterusnya. Cikgu, cikgu. Eh, ya, ya. Ada beza ke warna kayu tu, merah dengan coklat tu? Yang mana? Tadi. Yang ni. Saran. Tak ada. Oh, tak ada. Yang coklat tu dia belum cat lagi. Oh. Okey. Okey. Nah, ini adalah gambang. Sekarang kita kat gambang eh. Boleh menggambangkan dah. Okey, gambang ni merupakan alat utama melodi juga. Diketuk dengan menggunakan dua pengetuk yang diperbuat daripada tanduk atau rotan serta kayu. Lepas tu, kenung. Kenung ini pengetuknya daripada kayu yang dibaluti dengan kain atau getah. Kenung ni kira macam atau basis tak basis lah macam tu. Lebih kurang lah. Dia bunyi okay, bawah je gue. Dia bunyi sound dia bawah. Sound dia sound bawah je gue. Dia tenor je. Mungkin? Macam mana cikgu? Sound dia bawah je gue. Saya tak ada buat lah sound dia. Dia low register lah. Oh. Okay. Okay, seterusnya adalah gong. Ya, ini yang Azman sebut tadi ya. Gong ini terdiri pada dua, iaitu gong besar dan gong kecil. Yang diperbuat daripada campuran tembaga. Pengetuknya dibuat daripada kayu yang dibaluti kain atau getah. Yo, gong kecil tu yo. Gong kecil. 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 Okey, yang kecil tu gong nama dia adalah suukan. Subukan eh. Sebut Azman sebut kan. Suukan ke yo. Macam mana? Eja je macam ni yo. S-U-S-U W-U Su. Oh, sukan. Okay. Saya ingat sukan je yang macam kita selalu main petang-petang tu. Bukan. Petang-petang bukan sukan. Bukan. Okay, yang gong besar tu adalah gong agung. Gong agung. Yang besar. Okey. Seterusnya adalah yang cikgu ada beza dia bunyi dia tu. Dia sabar cikgu. Gong tu kan dia ada dua. Ada beza cikgu. Ada bunyi beza. Yang besar confirm lah bunyi lagi bass gitu. Gitu kan? Faham kan? Boleh kan? Faham. Yo, kenapa boleh, dia gantung cikgu? Takkan nak pegang susah. Kenung ni dia tak gantung juga. Gambang tu dia tak gantung pun. Itu saya pun tak tahulah kenapa dia orang buat macam tu. Cikgu, sound yang gong tu kena daripada tepi eh sound dia. Daripada tepi? Dia keluar daripada belakang eh sound dia tu. Keluar daripada yang ruang belakang tu lah. Kalau mic-in pun mic-in daripada belakang tu. Okay. Faham cikgu. Okay. Seterusnya adalah gendang. Gendang ini macam biasa lah. Semua orang tahu kot apa function gendang ni kan. So permainannya dia ada bunyi tak dengan bunyi dung. Tak tu dekat yang, cuba teka bagaimana bunyi tak. Rafiq, cuba teka Rafiq. Yang kecil. Pandai. Bunyi dung? Dung kat tengah. Takkan kat tengah. Tak, maksud saya dekat tengah yang belah besar. Kat kayu tu. Bukan. Okay. Betul Rafiq. Okay eh. Boleh eh. Okay, ini adalah cara penyusunan alat permainan gamelan. Kalau korang tengok dekat video first tadi, penyusunan alat dia agak berbeza ya, sebab penyanyi dia kat belakang. Kalau korang perasan lah, penyanyi kat belakang, gendang pun dekat belakang sekali. Ini adalah yang asalnya, asal penyusunan alat. Okay, lepas tu
kita pergi kat lagu-lagu gemelan. Ini korang boleh tengok lagu Timang Burung, Topeng, Perang Manggung. Boleh baca sendiri ya. Okay. Okay. Selanjutnya, Cak Lempong. Cak Lempong ni merupakan alat muzik tradisional yang berasal daripada Minangkabau yang tergolong dalam keluarga gong yang berukuran kecil. Dia gong juga tapi kecil. Sebab tu kita nampak kecil. Kalau dia besar, kita nampak besar. Cak Lempong mula berkembang di kalangan masyarakat Melayu berketurunan Minangkabau di Negeri Sembilan yang berasal dari Minangkabau serta Sumatera Barat Indonesia. Cak bermaksud bunyi paluan gendang. Lempong bermaksud bunyi paluan boning. Bonang. Okey, sejarah dan asal-usul. Pendapat pertama, Cak Lempong berasal daripada kayangan berdasarkan cerita hikayat Malim Deman. Saya tak pernah tengok cerita ni, tapi ini adalah pendapat pertama. Pendapat kedua datang dari orang Minangkabau menyimbah kisah yang berlaku tanah datar Minangkabau. Ada kisah dia. Kita kena kaji benda tu ya. Instrumentasinya ada gretek yang memainkan melodi, ada tingkah dan sawah yang akan memainkan rhythm secara homofoni sebagai unsur pelengkap kepada irama lagu tersebut. Dan gendang peranan sebagai mengawal tempo secara dengan cara pukulan. Boleh? Dapat? Dapat je, dapat. Dapat, dapat, dapat. Faham ya? Okey. Faham. Faham eh? Cikgu, gendang dia sama tak dengan gamelan? Gendang dia? Haa. Gendang dia, kalau saya pernah main tu, yang tak sama dengan gamelan. Dia besar. Oh, okey, okey. Saya pernah tapi tengok, cikgu. Sembahan kat Lempong. Gendang dia macam jidu. Itu betul. Okey, okey, faham, faham. Terima kasih. Cikgu. Okey. Ya. Yeah. Apa beza membezakan Cak Lempong dengan bonang gamelan tu? Okey, kejap eh. Kan kat gamelan kan ada bonang dia kan? Dengan Cak, apa beza dengan Cak Lempong tu? Saya tak jumpa lah. Bentuk dia. Bentuk dia. Bentuk dia. Dia pakai jumlah, key yang sama. Jumlah. Key yang sama. Itu boleh ditune ya. Oh, apa yang boleh tune? Bonang ke gamelan? Bonang. Bonang ke Cak Lempong punya yang boleh tune? Kalau gamelan dia pakai pentatonic scale. Aha. Ha, kalau Cak Lempong? Cak Lempong ni dia macam piano punya tu. Apa? Oh, dia boleh macam-macam scale. Macam-macam scale boleh main. Okey, cikgu. Yeah? Okey. Terima kasih. Sama-sama. Tadi cikgu ibadah ajar tentang semua tentang Cak Lempong, sejarah-sejarah asal-usul Cak Lempong. Mari kita sekarang pergi untuk next. Ialah genre music. So, untuk genre music, untuk Cak Lempong dengan gamelan, perbezaan antara genre music antara gamelan dengan Cak Lempong. So, saya akan menayangkan video untuk gamelan. Okay. Anda semua boleh try dengar lagu dia nanti bagi perbezaan dia. So, ini adalah untuk music gamelan. Lagu
semua boleh tengok dengar dia punya apa melodi dengan tempo dia. Okay, nanti saya akan tanya tentang melodi dengan tempo untuk general music gamelan dengan calimpong. Melody dengan tempo dia. Mac, cikgu panggil. Mac, macam mana? Dia okey. Tadi kamu dengar lagu muzik gamelan, dia macam mana? Dia cepat. Dia cepat atau lambat? Lambat. Lambat kan. Okey. So jika jika calempong dia lebih daripada dia lebih macam mana? Perlahan ke cepat? Cepat. Cepat. Okey, betul. Then okay, untuk next. Cikgu Ayu punya line ada sikit lag-lag lah. Tak berapa dengar. So tadi saya mana lag-lag? Sekarang pun lag-lag lah. Sekarang pun lag-lag lah. That's why tadi saya tak dengar you panggil ayah. Sorry ya. Okay, jika macam ni lag tak? Lag tak? Ada sikit. Ada sikit lagi lah. Ayu. Tak apa, boleh dengar. Boleh dengar. Okey, tak apa. Okey. So tadi Max sudah answer untuk tempo. So saya nak satu orang ulang sekali lagi. Okey, saya nak pilih Rais. Boleh tak repeat sekali lagi tadi yang cakap pasal perbezaan antara general music antara gamelan dengan calempong dia punya tempo macam mana? Hello. Untuk tempo gamelan menggunakan tempo yang perlahan. Kalau calempong menggunakan tempo yang laju. Ya, betul. Okay. So tadi Rais dah jawab betul. So kita pergi next untuk perbezaan yang kedua adalah melody. So tadi anda semua dah dengar melody untuk gamelan. Saya buka sekali lagi, korang dengar baik-baik ya. Thank you.
melody. Okay, saya pilih Zuharis. Haris ada tak? Zuharis. Zuharis. Ada. Okay, boleh tak? Cakap tentang perbezaan genre music antara gamelan dan cempong tentang melody. Untuk gamelan, dia macam mana? Tadi ada dengar tak? Dia macam apa? Dia ada dua kan? So, dia akan bertindih. Tapi gamelan tak boleh main melodi ke situ? Apa? Gamelan tak boleh main melodi kan? Tadi gamelan ada melodi ya? Cikgu. Ya. Yeah. Saya rasa kan dia punya perbezaan. Kalau gamelan ni dia menggunakan skill pentatonik. Kalau Cak Lempong ni dia menggunakan skill yang biasa. Ya pun boleh, tapi sekarang kita nak, ini pun bagus juga. Tapi untuk nanti kita akan main satu game, dia macam nak anda semua betulkan yang music gamelan dengan Cak Lempong. So, anda kena semua tahu tentang yang perbezaan ni. Untuk anda identify antara melody dengan tempo dia. So, melody dia gamelan, untuk gamelan dia bertindih. So, jika Cak Lempong dia tidak bertindih, untuk tempo dia perlahan sikit untuk gamelan, tetapi untuk Cak Lempong dia laju sikit. Okay? Alright. Saya akan sekarang saya akan stop share, saya akan pergi. Okay. Anda semua nampak tak nama-nama korang dekat sini? Nampak tak? Nampak cikgu. Nampak cikgu. Apa ni cikgu? Best ni. Cikgu ini yang saya putar Halim tu kan? Wang besar, wang besar tu eh cikgu. Wang kecil, wang besar. Okay, so sekarang saya akan tayangkan music untuk Cak Lempong dengan gamelan, so anda kena membezakan dia music Cak Lempong ke atau gamelan. Okey? Boleh tak? Okey cikgu, right. boleh. Cikgu bagi kena nama Zul. Saya nak nama Zul kena cikgu. Tengoklah dia punya luck macam mana. Okey? Ini untuk lagu pertama. Gamelan. Gamelan. Bukan. Cak Lempong. Cak Lempong. Apa Cak Lempong? Lempong cepat. Ya, betul. Okay. So, saya rindu. Okay. Untuk next. Putar. Ya, sekali. Ni genre music Cak Lempong atau gamelan? Gamelan. Mengapa gamelan? Tempo dia slow. Mm-mm. Okay. Jika melody dia macam mana? Apa? Melody. Melody dia macam mana? Apa perbezaan dengan Cak Lempong untuk melody gamelan? Tadi ada ajar. Bertin. Saya tahu.
Bertindih. Ya. Ya, betul. Pandai Atika. Pandai, pandai Atika. Okay. Thank you, Atika. Lagu tadi ya cikgu eh? Ya, betul. Lagu tadi Gamelan. Gamelan. Okey, kenapa gamelan? Sebab tempo dia perlahan. Tempo dia perlahan. Okey, thank you. Betul. Betul lah, betul lah. Yes, betul. Okey. Okay. Next. Ni gender music calempong ke gamelan? Calempong. Calempong, apa calempong? Sebab dia laju. Dia laju, okay, tempo laju. Okay. Ya. Yeah. Kita main yang last. Tu gamelan. Gamelan, ya, betul. So, saya tengok semua orang sudah tahu antara perbezaan antara genre music untuk calempong dengan gamelan. So, kita pergi next. Okay. Sekarang kelas sudah habis. So, apa kita telah belajar hari ini? Boleh siapa bagi tahu? Rais? Kita hari ini telah belajar apa? Hari ini kita belajar tentang cak lempung dan gamelan. Okay, so apa yang telah Cikgu Rafiq ajar, Unggu? Ungku ada tak? Cikgu ulang soalan. Ada story saya punya line tak berapa okey. Okay, so siapa boleh tolong Ungku? Saya boleh. So tadi Iqbal tolong kejap. Tadi Cikgu Rafiq ajar apa sudah? Cikgu Rafiq dia tunjuk video. Video gamelan dengan calempong. Okay. So, perbezaan yang kita belajar hari ini dia ada tiga. So, tiga tu yang first thing, perbezaan antara alat muzik. Yang kedua, kita telah belajar tentang sejarah dan asal-usul dengan cara persembahan cak lempong dengan gamelan. Yang ketiga ialah genre music. Sekarang saya nak bagi homework. So, sekarang pelajar ada 11 orang kan? Hello. 11 betul, orang. Betul, cikgu. So, kerja ni kerja kumpulan. Betul. Sendiri bentukkan kumpulan. Ada tiga. Okay, tiga kumpulan. So ada satu kumpulan dia tiga orang kan? Ada satu kumpulan yang tiga orang. So yang first, kumpulan buatkan perbezaan
antara gamelan dengan cak lempong tentang alat dia. Perbezaan untuk alat. Yang kumpulan kedua buatkan untuk sejarah dengan cara persembahan. Yang ketiga, perbezaan genre muzik. So, nanti tuliskan nama ahli kumpulan dalam chat box boleh? Cikgu boleh repeat tak? Cikgu. Boleh repeat tak? Okay, group sekarang satu. Group satu buat perbezaan untuk alat. Group dua buat perbezaan untuk sejarah dengan cara persembahan. Group tiga buatkan genre muzik. Yang ketiga perbezaan ni buat lepas tu kita bincang next week. Boleh semua? Boleh cikgu. Boleh. Okay, cikgu. So kelas hari ini kita tamat di sini. Terima kasih semua. Terima kasih cikgu. Terima kasih cikgu. Thank you cikgu. Kami sayang cikgu. Bangun. Bangunlah. Terima kasih cikgu. Terima kasih cikgu.